Oh, menggigil weh. Menggigil, mau tak menggigil kita jadi imam tak pernah. Selalu kita duduk di belakang, tiba-tiba kita jadi depan. Itu yang dikongsikan pelakon Aliza Syahdan apabila membawakan watak Ashirah dalam drama Jalan Sesat ke Syurga yang bakal ditayangkan di Astro Prima bermula Ogos ini. Tambah Aliza, ini kali pertama dia melakukan watak pengamal ajaran sesat sehingga ada babak yang memaparkan orang sujud di kakinya serta dia menjadi seorang Tok Kadi meningkahkan orang. Fuh! Kalau jujurnya saya cakap, saya tak pernah lagi bawa watak macam ni, watak-watak dating-dating, watak antagonis tu dah biasa saya buat. Tapi watak ni saya tak pernah buat. Mula-mula tu memang takut sikit sebab saya tak biasa kan watak-watak cerita-cerita macam ni. Ah, yang bab-bab cium kaki tu agak gerun juga. Tak pernah lagi ada lelaki cium tapak kaki kita kan. Bukan tapak kaki lah, maksudnya sujud kat kaki kita. Tapi disebabkan karakter ni, saya kena buat. Nak tak nak, kena buat jugalah. Walaupun masa tu menggigil juga nak buat. Sebenarnya saya tak pernah buat watak-watak yang terlampau ekstrim macam ni. Melakukan watak sebegini rupa, of course nanti bila ditayangkan nanti akan ada netizen-netizen kat luar sana yang berfikiran sedikit nakal kan. Jadi mungkin boleh komen sikit. Okey, kalau berfikiran sikit sedikit nakal tu, kalau diorang tak study pasal cerita ajaran sesat, mungkin ada ramai yang tak study benda-benda tu. Tapi benda-benda ni sebenarnya apa yang kita buat dalam cerita ni adalah cerita benar, bukan cerita yang diada-adakan, tak ada. Sebab diorang apa-apa cerita ni, apa-apa saja, every scene apa semua, diorang akan refer ke JAKIM. Jadi memang kita kena terima je lah, kena ni. Paling menakutkan bila saya jadi Tok Kadi untuk menikahkan orang, satu. Yang keduanya, saya jadi imam. Saya mengimamkan orang. Orang nak solat, saya kena imam. Walaupun saya tak pakai telekong, tak pakai setakat pakai selendang saja tanpa menutup aurat. Agak benda-benda ni mungkin kalau orang-orang yang ni, dia akan fikir kenapa buat benda macam ni. Tapi benda ni yang kita buat ni cerita sebenar. Oh, menggigil weh. Menggigil, mau tak menggigil kita jadi imam tak pernah. Selalu kita duduk di belakang, tiba-tiba kita jadi depan. Mula-mula first day hari tu kita syuting dekat Janda Baik. First day tu je akak dah jadi imam untuk jadi ramai. Masa tu kita ramai sebelum PKP, ramailah kita punya pengikut-pengikut ajaran sesat tu. Tiba-tiba kena duduk depan jadi imam. Tak pernah-pernah kan? Takut juga. Tengok, bukan saya tak takut. Sekarang pun akak dah takut berapa lalu dah akak. Bagi saya, seorang pelakon tidak boleh terlalu memilih. Sebab kalau kita memilih, karakter kita akan sama je. Okey, ada masa kita kena memilih watak yang baik, watak yang susah, watak apa semua. Macam watak ni, mula-mula tu agak gerun. Tapi saya rasa, why not saya cuba? Selama ni saya jadi watak yang antagonis yang biasa je. Okey, watak baik pun biasa je. Watak macam ni saya belum pernah ada lagi. Mungkin setiap scene sebenarnya ibaratkan macam tazkirah agama. Tapi kita sebagai pelakon, nak tak nak kita kena mencuba. Kena saut cabaran tu. Dan saya tahu bila keluar je cerita ni nanti, mungkin ada orang yang akan bagi kata-kata yang negatif. Tapi saya kena terima sebab bagi saya, saya melakonkan watak yang ada dalam skrip saya. Dan saya menghidupkan seboleh-bolehnya sukses lah drama ni. Maksudnya kita sebagai pelakon, kita tak boleh terlalu memilih. Boleh memilih lah, tapi kalau adingan-adingan yang mengarut tu lah.